Hello? Hello? Kau? Kau tu aku nak kamera tu. Hendai. Kaya dah, tapi ni kaya lagi kaya dah. Dan cara, lagi mat cara lah. Hendai. Hundi, kata tu mau katu je nak. मोट वीडियो कौन दी नहीं काटी है वार सब करी नहीं है वार कॉल कर चाहे मोरा डू हाँ